What's up geng? Eish, kereta aku tiba-tiba ada masalah. Enjin lari angin, vacuum. Dia punya RPM sangat rendah. Kita try start tengok. Tengok, rendah sangat. Kena rem, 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 rem. Tu hari ni aku nak pergi cari Alun lah. RPM rendah sial. Nak tunggu panas lagi. Aduh. Tak apa, bawa slow-slow. Tengok, masa tengah bawa okey. Cuma kalau nak berhenti tu takut sikit lah. Sebab dia boleh matikan enjin. So korang kena ambil kaki kiri untuk brake, lepas tu kaki kanan untuk rem. Dan ni, macam mana pun korang kena bawa beberapa minggu, tiap-tiap hari check tengok. Sebelum korang nak pergi jalan jauh lah, korang kena check, make sure kereta ni dia condition ok. Tidak-tidak nanti korang bawa jalan jauh, habis dia jam. Cak, good boy, good girl. Emily, okay, sini sini, ya ya ya, ya ya, thank you ah, thank you, masih. Okay, sama. Makan, good girl, good girl. Bagi anjing makan. Lali angin ah, dia punya angin hari tu lari dekat sini. Lali. Oh, lari ya. Masuk angin, vacuum lari. Kalau area sini senang ah, hose vacuum. So Alun dia tolong spray itu kali ke Amir ya. Carburetor cleaner. Carburetor cleaner. Dia cut-cut dekat sini, RPM naik balik. So intake sekarang kena ambil keluar. Oh, cepat noh. Berapa biji skru ah? 6 ah. Laju Alun. Ni boleh kejar dekat F1 noh. Pit stop. Ye, yeah, hose I tahu man noh. Tapi sunyi je. Engine condition kau leo sui-sui oh. Gasket ni dah jip hong. Ni aku ambil, bukan ambil, aku curi Alun punya. Lepas tu filter aku nak beli lain. Sebab ni dia banyak. Mari aku tunjuk. Sini aku rasanya sorok-sorok ada juga oh, filter. Air filter. Rumah air pun ada epoxy. Tapi air tak pakai. Tengok sini ada. Sini ada. Ni ada. Rumah air baru punya epoxy dengan itu apa dia? Dah lupa dah. Sebab epoxy dia panjang, dia tak boleh letak. So I curi Alun ni. Nak cat hitam ni. Aku tak lau hingga kat sui orsi. Eh, bipang si leh ya. So ni dia intake tu engine RX-7 macam ni. Tak besar mana pun. Dah ambil dulu guys. Poti GTR Turbo. Grape yogurt. Ke Jun Sian. Palut. Kami pai. Hello. Tu. Ni ni ni, dua aku dah jeng jauh. Nah nah nah, dua kau. Sedia ah. Ayo. Sedia ah. Eh, luk dia? Luk dia. Ada kau ni ha? Eh, shit. Kau ni ah? Kau mana yang cai? Kau ni luk dah. Lep meh kau tahu ke? Hari tu pukul 3 malam. Tak ada orang dekat jalan. I tekan. Macam ni. Macam ni. Vacuum terkeluar. Kena buka intake. Eh, orang kahoh curi ngah, climb hi ya. Dia. Ibu aku tinggi ya. Tinggi ya. Tahu ice dia? Lari ya.
啊哈，人也成功，该落少去啦。啊，成功该落少，因为落少咯，我哋去啦。安尼第一摆呢哈？安尼啊？安尼第一呢啊？伊是虾米起虾米？伊是伊落去嘛，伊唔夹皮身啊。OK。伊未经无够嘛？因得起。伊搞了，伊就爱行开，未经摆嘛。啊哈。有一皮，个皮伊未烧擦嘛，伊无半成都擦起来就那个。OK。这是original。啊。啊，特别这里已经换擦的啦。擦啊。哦，不要紧啦，咱个换条毛擦就对啦。OK。 好，阿亮，谢谢阿妈，后面交翻我啊，阿来啊。Kalau beli kereta second hand, dia orang kena check vacuum hose. Walau berapa baru pun, vacuum hose kadang-kadang kereta lama dia dah lama kan. Dia dah jadi macam mana? Plastik, bukan? Keras kiri kanan. Dia celisi. Ie, kau, leh, ting nolap ni? Tu, ting nolap. Oh, ting nolap, ting nolap. Tosi nolap ya. Bosiang eh? Ah, bosiang. Itu injector punya o-ring pun sudah leak. Apa yang boleh bikin kita buat lah? Tak payah dua kali. Kita keluar lah tau. Ni injector 1000cc lah. Dengan cc 40 lah. 400 lah. Oh, 545cc. Ikau gogo kongkong. Ikau gogo kongkong. Wah, ini selu tau lah. Ini si ho iXL ni atau universal? Bo, lang lah song be aftermarket start tau. Ha. Siang siang. Aftermarket lah. Start deh. Start deh lah. Siang siang. Song be kena siang siang. Yang lah. Yang. Jadi. Cleaner ha. Cik kong cleaner kau ni. Macam kuih oh. Oh yang ha. Macam tu ni ha. Hai, boteng ha. Ceteng ha, betai. Ni dah jadi plastik dah. Rubber dah jadi plastik. Injector leaking dia jadi hitam oh injector ha ipen oil ya gula injector bo itau pressure ke lai mah ha tapi injector ping tobo vacuum memang isi lenggo injector cut you ni mah alu ni semua boleh buat tau kereta lori van motor pun boleh oh jangan main-main kecuali basikal je dia tak tahu sebab basikal tak ada engine yang semua yang ada engine dia tahu buat ha ni ijing munding tu ye ha bo i tak malu bani mah. Ha, nah, ni dah keras. Ni dia terkeluar hari tu. Aku lap. Oh, chong macam ni. Oh, chong dia. Oh, tengok dia keras dah. Nak ane ane. Apa dah? Apa dah? Apa ni? Rosak dah. Dia dah tak ada tansing ke meh tansing. Tak boleh main dah. Ha, dia pun ting dia. Kalau dia ting ah. Engkau si oh, wa zua computer cleaner si ah, si ting sok dia. Oh, in. Dia cili tamat lu cili. Asli lu tahu intake sih. Bo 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 bo, kalau tamat tahu intake bo yo deh. Bo yo, ibu lu deh lah. Ah, ibu lu. Dia cili lu deh lah. Cili bo lu lah. Tapi jip hong ah. Dia isu mau nongui lau hong. Nongui lau hong. Jadi cili lau hong lah. No, cili nong deh dihun deh lah. Tapi eh orang lah kalau bersih. Oh, banyak tempat ah masuk angin. Ini pun dah keras lah. Dia semua vacuum hose. Actually untuk rotary kan. Dia macam ni. Ni hose ni dia besi. Tetapi macam mana pun dia tak boleh directly sambung ke intake. Dia sebab dia tak ada itu apa dia? Dia tak boleh kalau besi terus ke intake dia tak boleh main mah. Ha. Ni lah biar kaisik lah. So dia kena ada hose-hose yang macam ni lah yang kecil. Ho tong chia pun si uka leo ne ma. Si gong bo che ma oh. Si ting jia che hose mai vacuum hose. Tepe che ya. Kereta lain tak banyak sangat. Biasa yang you tengok engine yang macam ni dia tak banyak vacuum hose. Ada jugalah tapi tak banyak. Untuk rotary ni dia banyak vacuum punya hose. Tapi once kalau korang tak pernah pakai, first korang bikin sekali, second time korang dah tahu loh. Tapi macam mana pun Adrian tengok, Adrian pun tak tahu. Pening. Sekarang mah potong pipe. Alun nak potong, lepas tu dia nak pi ambil lighter iron bagi dia punya design sama balik. Original lah. Original. Wah, 30 tahun ni. Original. Sekarang pasang balik intake. Dah boleh lap dah. Kita pergi tekan sekali lagi. Oh, nanti kita pergi shoot sekali lagi. Bagi dia punya itu vacuum punya hose keluar, kita mai cari Alun lagi. Ha. Sebab Alun cakap setiap hari buat video tapi tak mai cari dia. Lucy, kamera mana? Hmm. Anda cuci mana? Cuci mana? Hei, cepat lo. Salah, bro. Ulas ni.
Tun. Tun. Hose in out. Dua screw, dua screw. Settle. Steam. Ah. Good. Test lah. Lai tuis lah. Ha, siang kan. Okey. Okey. Start ya. Masalah dia dia bukan saja vacuum ni. Vacuum ni dia dah keras. So tukar yang vacuum baru. Ada setengah vacuum lepas tadi alun dia dah buat siap. Dia punya timing rendah pula. Disebabkan macam mana nak explain lah. Sekejap, saya ubah kereta sekejap. Sekarang timing dah okey balik. Kejap lah. Bagi saya fikir macam mana nak explain bagi korang. Bagi drum parking dulu. Okay, sekarang tutup aircon. Mati pula. Three weeks later. Okay geng, moral of the story, ramai orang tak tahu tricks inilah. So Adrian nak ajak korang, bukan kereta RX-7 saja, tetapi after Adrian bawa RX-7, Adrian baru tahu actually kereta punya problem. Dia kadang-kadang kalau korang akan rasa idling tu tak cantik, lepas tu foreman korang dia telah buat tak boleh siap. Lepas tu ke SORE korang buat lagi, dia tak boleh siap. Macam-macam problem. Korang check sampai satu biji kereta. Actually dia cuma, okay, example, macam korang pun dah tengok video Adrian kan. Kereta ni actually hari tu Adrian tekan sekali, dia punya vacuum ada leaking. So Adrian dah buat balik. Lepas tu Adrian dah pasang balik semua, alun dah pasang balik semua. Dia masih tak okay lagi. Ha, sebab kenapa? Sebab actually dia punya ECU original, dia tak baca dia punya, dia tak boleh baca, dia tak boleh detect yang baru punya, yang kita sudah buat ok. Sebab dia ikut on proses korang bawa, dia akan slowly ikut membaca cara korang bawa. So setiap kali after kita buat kereta dah siap, first thing apa yang penting, kita buka bateri dulu. Negative terminal kita buka. Macam RX-7, kita kena tekan brake. Ok, tekan brake around lepas buka bateri negatif, tekan brake selama 10 saat ataupun korang just biarkan dalam setengah jam, pasang balik bateri. Lepas tu start kereta, dia idling tu masih tak cantik lagi. Ok, Adrian dah kenal barang ni. Lepas settle, lepas alun dah buat Adrian punya kereta, Adrian terus ke SORE. Adrian balik KL seminggu, Adrian tak boleh tidur tau. Adrian nak cari macam mana nak resolve kereta ni. Sampai balik sini, pergi kedai alun lagi, kita set dia punya itu idling. Untuk RX-7 dia kena set dekat TPS dengan satu tempat lagi. Dia ada dua tempat idling. Set 2-3 hari pun Adrian tak boleh tidur, masih tak okey lagi. Hari ni pagi Adrian buka bateri, lepas tu bawa dia tak okey lagi. Bawa dalam 10 minit dia tiba-tiba okey balik. Adrian pun hairan. Disebabkan mungkin dia punya ECU, Adrian dah reset balik. Macam kereta lama ni dia tak ada OBD. So kalau kereta yang baru dia ada OBD, senang. Dia nak setting senang, just cucuk OBD, delete dia punya fault code, settle. Untuk kereta lama dia mana ada OBD. So kita kena reset ECU, jadi dia kosong balik, stop balik. Bermaksudnya korang kena buka bateri negatif ataupun positif negatif, buka terus. Korang kena tunggu around 10 minit lah ataupun setengah jam. Disebabkan after korang buka bateri, dia punya itu engine dalam masih ada current. So ECU dia masih akan simpan korang punya dulu punya itu preset. So korang tunggu lama sikit ataupun tekan brake selama 10 second.
Lepas tu dia akan reset balik. Masa korang bawa punya masa, dia masih tak cantik lagi. Korang kena tunggu sekejap. Okay, pagi dah rehat. Bawa around setengah jam lah kalau boleh. Bawa. Tiba-tiba idling tu dia tak lompat. Dia tak bouncing. Lepas tu idling tu tak gila. Bermaksudnya kereta korang dah okay balik. Aduh, susah-susah. Reset sampai aku rasa dalam setengah bulan tu. Pening sial. Dekat YouTube pun Adrian dah check, semua orang tak ajak. Semua orang cakap vacuum leak lah, tukar itu plug lah. Plug Adrian pun habis duit dah tukar baru lah. Semua Adrian dah buat lah. Mana-mana tahu kena reset balik ECU. So kalau korang ada yang telah pakai stand alone ataupun Apexi Power FC, korang boleh set dekat sana. Tetapi untuk kereta original standard punya itu ECU, inilah cara resetnya, senang sikit. Jangan tergesa-gesa nak upgrade, nak pergi beli Power FC ataupun E-Manage ataupun stand alone Max ECU. Korang try cara Adrian dulu kalau korang bawa JDM yang lama ataupun RX7. Adrian mesti sure ramai orang yang pernah pening macam Adrian, tetapi dia tak ajar. After dia solve problem, dia tak ajar. Nanti Adrian tunjuk korang dia punya RPM. Sekarang kau tengok idling dia after reset ECU. Tengok. Ya. Tengok. Tak lompat langsung. Dia stay dekat, Adrian set dekat 1100 RPM. Tengok original punya. Sama. Tengok. 1000. Okay. 1000. Nampak tak? 1000. Tengok. Temperature semua cantik. Vacuum dia tak lompat. Boost meter ni vacuum dia tak lompat. Tutup aircon lah, tengok lah. Dia naik sikit. Kalau macam dulu tu, dia lompat. Set macam mana pun tak jadi, dia pening. Kepala bapak dia. Senang je ni. Solve problem.